Posture. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abang Azroy dan saya yang mau pelangkas. Terima kasih saya nak ucapkan kepada semua yang menonton video-video yang telah kami upload di page Anak Orang Pembian, dan alhamdulillah kami menerima banyak follower dan banyak view. Hampir setiap hari video di share. Terima kasih kepada penonton kita daripada Singapore. Daripada Singapore, Singaporean with love. From KL. Sebelum tu, kita punya latar belakang ini baru. Tak ada kipas angin kat belakang. Dan juga Pak Hulaimi, dia dekat belakang. Dia tengah interview. Masuk sikit. Okay, sekarang ni turn kami berdua. Atas permintaan ramai daripada sahabat kita di Singapore, Ehson Orang Pembian, lagi satu Zamri. Sebab mereka telah inbox kepada page kami supaya kami buat satu video khas belajar bahasa Bawian. Okay, Bang Belakang, saya nak tengok apa? Asal tak ada. Rasanya macam tak adil tau. Bukan untuk orang Singapura je, untuk semua-semua AOP yang berada di seluruh Malaysia lah kan. Daripada Zimbabwe, Uganda, Kenya, asal semua Afrika sebut ni. Australia ada. Papua New Guinea. Lasap, anak Lasap, lahir dari Papua New Guinea. Okay, pada hari ini request daripada sahabat kita. Sebab apa di Singapura mereka dah cakap bahasa Inggeris, tapi sikit ngerti kan. Tapi yang bestnya, diorang ramai yang masih nak mengaku orang Bawian dan banyak yang nak belajar tau. Right, selebur. Okay, jadi macam mana konsep kita nak buat nanti video untuk belajar dalam perbualan biasa? Lebih elok macam itulah. Soal jawab mungkin lebih bagus kot. Saya kata ngakan. Apa ngakan kan? Lagi satu, untuk pengetahuan anda, bahasa Bawian tiada formaliti, tiada pengejaan khusus. Sebab tu kita mempunyai banyak perbezaan ejaan. Tulis macam mana sekalipun, yes, asalkan bunyinya sama, boleh diterima. Yang penting pada-pada ngerti, kita terima. Rasanya eloklah kita terus mulakan. Terus. Tak payahlah kita lambat-lambatkan. Macam mana memulakan perbualan selepas Assalamualaikum lah? Ikut keadaan. Kalau macam kawan-kawan bermakan cah, tu betul lah tu. Macam mana? Kawan macam mana keadaan? Bahasa kampung habis ni, kam maho. Itu untuk mana? Pak Kalongan. Kiraka tu maksudnya abang. Kiraji adik. Kiraji adik. Macam mana cara memperkenalkan diri? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyamana kinto sehra. Nyaman pundur ke apa? Sarubun lah. Nyamana bula Fadlillah. Ambil nyamana bula Azroy. Azroy. Ehsan, Ehsan. Ngoco-ngoco. Lebih kurang macam tu lah. Itu maksudnya, kalau kita sebagai yang muda berdialog dengan orang lebih tua daripada kita, kita membahasakan diri kita bula. Maksudnya itu saya dalam perkataan yang halus. Boleh juga kita sebut Ehsan pada kawan-kawan. Dan sebab dekat Pulau Bawian ni, lain daerah mungkin lain sikit sebutan dia. Ehsan, Ehon. Ehon tu daerah mana? Cantik. Oi, komen sebut je. Bini aku tak cakap macam tu tau. Lamare ngakan. Lamare belum. Lamare. Lamare tu maknanya dah la, siap. La tu, kataan tu asal daripada Arab. La, tiada ataupun sultan. La tu tak, bahasa Arab tak. La tu tidak. Jadi lamare, la tu sudah. Tidak sudah. Kalau bahasa halusnya mateng. Mateng. Walaupun ada satu lagi lah, bang. Ater. Ngamper. Itu ngamper, mo. Kalau ada apa-apa cadangan daripada pihak anda yang menonton, sila berikan cadangan anda tu. InsyaAllah kami akan buat video atas permintaan anda. So, disebabkan hari ini hari Jumaat, sebab itulah kita orang berbaju Melayu baru balik daripada sembahyang Jumaat tadi. Dan saya... Pak Hulaimi. Tak berasa. Sekarang ni, apa harapan? Harapan saya sebenarnya. Harapan, tunggulah belum lagi. Anda berdua lah kan, pada AOP sendirilah. Sama ada ialah dalam konteks kita mengembangkan jati diri orang Bawian kita kan. Harapan saya lah, semoga AOP bersatu padu mengaku Pembian, Ehsan Pembian. Sama juga harapan saya pun, mudah-mudahan AOP akan dikenal di mana-mana. Yes. Ehsan Pembian. Ehsan Pembian. Mak Ehsan Pembian. Yeah. Asal Pembian. Mak kau tunjuk dia. Sebelum itu, jemput datang ke pertandingan Kecengan Bawian 2014 Piala Tasira Asia Team yang akan berlangsung di Stadium Titiwangsa 22 hari bulan ini. Anda semua dijemput hadir. Masuk percuma ke datang ramai-ramai. Datang ramai-ramai. Penampilan istimewa Dali Filsuf Ehsan Pembian. Jumpa lah di sana.